ンジ君はさ、田舎のネズミと都会のネズミ。I think saya ada satu soalan tambahan. Siapa? Adakah Chainsaw Man keluaran MAPPA pada bulan ni akan beat Demon Slayer punya kutipan ataupun tidak? Tidak. I like the IP Wah. but I don't think so lah. You have to bear in mind lah, Demon Slayer ni mainstream gila. Faham tak? Mainstream gila. Chainsaw Man dia dah macam, korang tahu kan, boleh tengok Chainsaw Man, siapa-siapa yang ini macam selingan, berita selingan lah. Siapa yang ada Crunchyroll punya subscription, kalau anda nak revise sebelum tengok wayang tu, tengok these 2 compilation film. Aku ingat nak tengok semalam, lupa nak tengok whether or not dia betul-betul edit buat macam wayang ke tak, because the 2 films are like 2 hours each, but it's basically made up of the 12 episodes, 6 plus 6 from season 1, so that you can sambung into season 2, which is Rizzy arc ni. Dia ada sebab buat begitu pasal pengarah asal dia bernama Nakamura Ryu was getting slammed by Japanese anime fans pasal dia kata cerita dia terlalu tak Jepun sangat. Aku tak complain because aku happy je, tapi rupanya tak Jepun sangat bermakna kartun dia macam cerita barat, because dia orang nak cerita Jepun yang macam suara lebih tinggi, you know, all these Japanese qualities. So they actually redubbed some of the bits, and the whole compilation 2 set of film is supervised by the director for the Rizzy arc, and diorang buang nama Nakamura Ryu daripada credits. Ada orang kata gila je, tak adil, because at the end of the day dia yang direct film tu kan. Aku tahu lah, diorang modify lah, diorang buat laju sikit ke diorang, tapi tak adalah macam redid the film. So aku macam, yang marahnya fans, kenapa MAPPA rasa cringe sangat sampai kita buang lah nama, kan kena maki. Lah, aku tak tahulah. Tapi aku kesian kan Mamat tu, because mula-mula masa dia orang tunjuk cerita ni, dia Chainsaw Man, dia orang puji tau, tapi banyak orang barat yang puji. There were quite tapi a lot of benda tak puji juga, because kita tahu MAPPA memang masa, I don't know what they are like now, but masa dia buat tu memang rush job macam lagi 3 jam nak tunjuk kat TV baru siap punya type. Okay, ni mungkin hyperbole lah, but you can see it's like watching apa cerita Hell's Paradise. Lagi hina. Hell's Paradise pun MAPPA juga. Kau boleh tengok bila kau pause kan, ya Allah, apa ni muka hero. Memanglah in a way kau boleh argue, kau akan pause ke because masa lawan tu laju hero tak hero. Tapi yang ni yang setengah tu macam hina gila lah. And you know for the fact sama lah Jujutsu Kaisen pun waktu Shibuya Arc tu, diorang ada cakap animation siap 70% tu, tapi dah tayang lah, lebih kurang. So where were we? We were talking about, sorry, aku dah macam jadi bodoh sekejap. Kita cakap pasal apa tadi? Kita cakap pasal Hell's Paradise yang tu. Hell's Paradise punya lukisan. Oh sorry, kita cakap pasal Chainsaw Man. So but on the other hand, Chainsaw Man macam kalau korang tengok kita orang punya video, kita orang buat video ringkasan daripada bedah session, they did a lot of, walaupun kita kutuk-kutuk MAPPA punya ni pun, tapi benda-benda macam background dia bergerak. Ada satu scene Makima duduk macam tu dalam kereta minum kopi, what the fuck, and then dalam traffic jam, orang belakang tu bergerak, pegang tangan anak semua. Aku macam, rajin je korang.
dah lah benda ni benda TV, bukannya wayang. Tapi itulah, that's how it was with them lah. We'll see lah what this new director is like. A あらあら